Seterusnya, soalan yang sepatutnya ditanya kepada pelajar-pelajar yang menduduki sijil pelajaran Malaysia SPM sewajarnya relevan dengan usia dan kurikulum berkaitan. Presiden PIBGN Profesor Madya Datuk Dr. Muhammad Ali Hassan menyifatkan soalan-soalan seperti perkahwinan idaman tidak patut dimasukkan dalam bank data soalan sama ada secara lisan atau bertulis. Dr. Muhammad berkata untuk mencungkil pemikiran kreatif, banyak perkara lain boleh dijadikan soalan. Apapun bagi saya, soalan mestilah yang setimpal dengan kurikulum, dengan juga pemikiran kita untuk mencongkel pemikiran yang kreatif. Beliau berharap pihak lembaga peperiksaan dapat menyediakan soalan-soalan yang lebih adil kepada pelajar di bandar dan luar bandar. Saya harapkan pihak lembaga peperiksaan sana yang menyediakan bank data soalan peperiksaan, tak kira sama ada lisan dan tulisan, perlu meneliti soalan-soalan berketuk-ketuk tentang kesesuaian dengan pelajar di peringkat umur, dengan suasana pemikiran kita, dengan adat resam kita, dengan misalnya falsafah pendidikan negara. Soalan ujian lisan SPM bertajuk perkahwinan idaman yang tular sejak beberapa hari lepas masih hebat diperdebatkan dan tidak kurang juga yang meluahkan rasa kurang senang dalam kalangan warganet. Antaranya Angkasawan Negara, Datuk Syeh Muzaffar Syukur menyatakan rasa terkejut beliau mengenai topik perbincangan tersebut bagi pelajar berusia 17 tahun.